Ya, Kementerian Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK Sarawak merampas 23 komputer dan 137 perisian cetak rompak dalam tiga serbuan di Kuching dan Kota Semarahan minggu lepas. Kesemua barang rampasan bernilai kira-kira RM862,600. Pegawai Unit Penguatkuasaan KPDNKK Sarawak, Muhammad Farhan Esa berkata, dalam operasi pada 12 November, 13 komputer dirampas daripada sebuah kolej swasta dan 4 lagi dirampas dari sebuah syarikat hiasan dalaman berpejabat di Kuching. Manakala pada 13 November, 6 lagi komputer dirampas dari sebuah syarikat pemaju haratanah di Kota Semarahan yang menggunakan perisian cetak rompak dan tanpa lesen dalam operasinya. Serbuan dilakukan dengan bantuan Business Software Alliance (BSA), sebuah pertubuhan yang memperjuangkan kepentingan industri perisian dan rakan perkakasan mereka. Ketiga-tiga kes itu merupakan kes pertama berkaitan perisian tidak berlesen yang direkodkan di Sarawak tahun ini. Menggunakan perisian tanpa lesen, satu kesalahan di bawah Akta Hak Cipta 1987. Syarikat yang disabitkan kesalahan boleh didenda antara RM2,000 hingga RM20,000 untuk setiap perisian tidak berlesen. Manakala pengarah atau pengurus syarikat boleh dipenjarakan selama 5 tahun.